Polis Indonesia percaya kebakaran di rumah kedai Terra Drone di Jakarta yang meragut 22 nyawa pada 9 Disember berpunca daripada bateri drone yang terjatuh dan mencetuskan api. Menurut ketua Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita sambung perbincangan mengenai drone kita okay. sebelum ni kita bincangkan bagaimana drone telah ditembak jatuh di dataran berdeka pada tahun 2022 susulan daripada penembakan drone itu adalah kita nampak beberapa isu yang hangat diperkatakan dan dibahaskan okay. jadi tembak drone adakah kita boleh tembak menggunakan senapang yang biasa sahaja? Tetapi hmm. kalau dari segi sudut teknikal, dari sudut hmm. akademisyen, mungkin Dr. Azwan boleh terangkan bagaimana drone ini boleh ditembak jatuh? Okey. Hmm. Okey, <laughs> okay, terima kasih Dr. Reza. Jadi, kalau sebenarnya drone ini tembak pakai shotgun pun sebenarnya boleh aja. Boleh aja. oh. Takde masalah. Macam tembak burung tu kan. Uh uh. Tapi kena kena pasti faktor risiko lah kalau okay. kawasan okay. contohlah kalau dataran mereka tu rasanya bukannya sesuai kawasan nak tembak pakai. Betul, betul. Kecuali macam tak tahu lah kalau dia orang tembak burung gagak pun dia orang akan letak clearance dulu supaya ah. orang tak masuk kan. Ah, jadi kalau drone ni saya rasa kalau tak ada orang drone tu mungkin tak terbang. Saya rasa hmm. saya nampak yang situasi itu adalah kawasan yang ada orang hmm. dan drone tu ditembak mungkin menggunakan radio frekuensi oh. apa jammer yang saya sebut tadi lah. Okay. Ah dalam episod lepas eh. hmm. ah, jadi radio frekuensi jammer ni dia ada banyak jenis. Hmm. Ah, macam di FST sendiri hmm. ah, kita ada buat ah, satu device untuk mengesan drone Oh. Uh, so contoh device kita ni uh, bila drone masuk dalam radius kawasan kita uh -huh. dia boleh tahu uh, di mana drone tu berada dan di mana pilot tu beradalah. Ah okay. uh, contoh kalau di segi penguatkuasaan baguslah so, so, so boleh lah pergi tangkap <laughs> pilot tu kan. Ah uh, okay, uh, boleh mengesan. Mengesan. Uh, so dia akan nampak dekat map tu lah, uh, kat uh. mana lokasi tu kan. Uh, jadi uh, yang bila di, melibatkan drone jammer dia dah di tadi tu detection. Okay. Kalau drone jammer tu dia dalam kategori countermeasures. Okay. Ha, countermeasures. Okay. Okay. Jadi dalam teknik countermeasures ni ha, ada banyak jenis. Satu tembak pakai pistol betul. Mm -hmm. Kedua pakai drone uh, drone jammer lah panggilnya mm -hmm. Ah ha, ataupun dalam ada juga dia orang langgar drone dengan drone. Oh. Ah ha -ha. okay. contohnya okay. penguasa tu dia ada drone juga. Aha. dia Pergi hentam drone yang ceroboh tu. Drone ha. tu tak rosak. Dua-dua rosak -dua lah, oh, no. <laughs> tapi <tuk> drone yang dia beli tu memang tujuan dia untuk menghentam lah okay. ha, Sebab dia okay. ada sebabnya, untuk memusnahkan, ha, betul Sebab hmm. dia ada sebab ni dia buat mungkin satu solution tak, tak, tak dapat solve semua masalah okay. Okay. Ha, Contohnya okay. uh, tembak tu cerita lain lah, dia uh -huh. dah memang berisiko sangat lah betul. Okay. Betul. Yang cara kedua ni kurang hmm. risiko Yelah. Tetapi contohlah kalau drone tu datang 10 biji mm -hmm. So dia na ah, mana satu mana eh, satu mana kan Ah ya yeah. ah, ah, jadi ah, kelemahan dia kat situ ah. Ah, yang yang drone tembak ni ah, drone apa drone yang langgar drone tu pula ah. okey kalau ah, dari segi ke, ah, geopolitik sebenarnya hmm. lagi sesuai pakai drone langgar drone okey ah, sebab contohlah ah, selalu kita nampak ada drone dari Singapore masuk ke Malaysia ah, dan sebagainya betul, betul, betul. okey kalau kita tembak drone tu dia akan contohlah nas, nasihat tak baik drone tu milik tentera. Hmm. Okey walaupun demi keselamatan negara kita kalau kita tembak drone tu dia dah anggap sebagai act of war lah. Oh yeah, betul, ha, Contoh betul. ada jet masuk negara kita kita jatuhkan jet betul. tu betul. memang akan jadi act of war lah. Yeah, ha, jadi kalau drone langgar drone dia akan jadi kemalangan. Uh, kategori dia bukan act <laughs> okay. of war tapi accident. Okay. Uh, uh, jadi uh, uh. dia tak anggap sebagai act of war. Uh, dia ada certain-certain aplikasi dia lah. Uh. Yang mana dia gunakan lah. Uh, okay. dan uh, yang terbaru dia orang tak pakai apa-apa dah. Dia orang memang hijack okay. terus. Oh, uh, dah ada hijack yeah, juga. Ya, yeah. ya, yang betul uh, dalam kategori electronic warfare. Okey. Ah, uh, orang hijack terus drone tu dan ikutlah dia nak landingkan dekat mana dia nak. Hmm. hmm. Tu yang paling kurang risiko tapi memang high tech lah. Hmm. Ha, uh, dan sekarang ni pun a uh, drone je yang masih skenya benda tu masih lagi R&D lah. Okay, uh, sebab tak semua jenis drone lagi yang dia orang boleh hijack ada seterusnya okay. jenis saja perlukan penyelidikan yang lebih mendalam. Ya, mendalam Belum matang lagilah. Jadi, bercakap mengenai R&D, jadi kalau saya kalau contoh sebagai pengunjung pada masa itu, kat dataran Merdeka tu mungkin saya tak faham bagaimana drone itu dibusnahkan secara teknikal. Tapi, itulah sebab kita ada sembang sains sembang sains FST USIM Baru kita tahu sebenarnya hmm. uh, untuk memusnahkan drone kita boleh cater dari segi teknikal Betul. Okay. Hmm. dan R&D masih dalam masih dalam penyelidikan. Penyelidikan. Penyelidikan kita masih uh. masih uh, dalam penyelidikan mengenai penyelidikan. Mungkin uh. Uh, Dr Azwan ada beberapa penyelidikan uh. berkaitan drone ataupun yang okay. kaitkan dengan STEM. Baik, saya boleh kongsikan sedikit sebanyak lah. Ya. Uh -huh. Okey, yang pertama yang saya dah ceritakan tadi lah, uh. uh, macam mana kita cipta alat yang untuk mengesan dan uh, lokasi drone dan juga pilot. Okey. Uh, itu satulah Uh, dan dalam ni kita menggunakan radio frekuensi juga mm -hmm. So kita cuba uh, analisa lah mm -hmm. uh, Sebab komunikasi drone ni dia Menggunakan wireless communication okay. uh, Macam mana-mana drone pun dia mesti berkomunikasi uh, Menggunakan wireless Kecuali drone yang kita tengok dalam mm -hmm. Uh, perang Ukraine, tapi nanti kita akan ulas lebih lanjutlah. Oh. Okay, jadi bila dia menggunakan wireless, maknanya hubungan dia adalah di dalam udaranya. Okay. Jadi kalau kita dapat faham apa yang dia komunikasikan dengan uh, drone dan juga pilot, okay. kita boleh uh, gunakan maklumat itu untuk tahu di mana lokasi mereka. Ah, okay. uh, itu untuk detect lah. Ada uh -huh. uh, juga kita buat uh, drone detection menggunakan AI. Oh, okay. Uh, sebagai contoh drone tu masuk dalam kamera dia ada satu jenis kamera nama dia EO okay. uh, electro optical camera oh, uh, kalau kita okay. tengok uh, kalau tengok drone-drone besar yang guna untuk perang bawah tu kita nampak dia macam betul. separa bulat tu ha, kan. Betul. Kebanyakan dia orang menggunakan EO. EO ni kelebihan dia dia boleh zoom up tu sampai jauh lah. Hmm. Sampai 25 km. Jauh? Ha, uh, jauh. Jauh. <laughs> jauh. Jauh. jauh tu. Uh, sebab tu dia orang uh, macam kalau kita ada sejenis drone nama dia Reaper kan. Uh, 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 uh. So dia boleh tahu orang macam mana detail kalau kita tengok report tu. Yeah. Uh, dia boleh zoom betul-betul sebab uh, uh. dia gunakan teknologi EO yang, tu yang lah. Yang sangat tinggi. Ya. Uh, uh, uh. Jadi, bila EO ni pun kalau kita gunakan sebagai shield, uh -huh. dia boleh tahu ancaman dari jauh yang datang juga. Uh -huh. hmm, contohnya, kalau kita dah embed dengan AI ni, dia boleh automatically identify lah. Okay. Itu drone ke, burung ke, kapal terbang yeah, biasa yeah, ke. Betul. So, dia memendekkan mem masa pengecaman tu. Uh -huh. uh, jadi, dah jimat masa pegawai lah. So, tak adalah uh, isu dia. Uh, mungkin pegawai yang nak nak handle tu tak cukup. Hmm, hmm. Uh, jadi mungkin uh, ada seorang dua orang je. Kalau dia nak handle berbagai device dalam masa sama tak cukup lah. Yeah. Contoh seorang nak pegang senapang, <laughs> seorang nak tengok skrin kan. Betul. Dah uh, hilang drone. Lelah tak sempat apa kan. <laughs> uh -huh, betul. Sebab drone pun kalau normal mungkin santai tapi kalau dalam situasi tegang drone tu laju-laju, oh. ah, dia tak santai-santai, uh -huh. jadi uh -huh. tak sempat kan. Jadi bila kita automatkan sistem tu dia lagi pantas dan cepat lah. Okay, okay. ah, right. Selain tu kalau kita tengok, uh, kita juga tengah explore on Swarm Drone, dipanggil istilah, okay. Swarm Drone. Okay, swarm, drone. Uh, swarm Drone ni kalau bahasa Islam ini drone berjemaah. Oh, okay. <laughs> drone ni dia akan koordinat pergerakan. Eh? Uh, kalau kita tengok selalu mereka buat drone show kan ha, betul saya baru nak tanya ha, drone show kan ha, ha. dia boleh buat pelbagai bentuk kan okey ha, tapi sebenarnya tu belum capai teknologi swarm drone sebenarnya okey ha, okay. kalau tanya saya tu bukan kategori swarm drone swarm drone sebabnya okey kalau saya nak kongsikan macam mana drone show kan mm -hmm. berfungsi mm -hmm. betul okey drone show ni dia adalah okey kita nak buat bentuk kan okey dekat dia ada satu software tau dekat software tu dia dah ada dah design bentuk apa nak oh. buat Okay. Uh, so bila kita dah design contoh nak buat bentuk A ha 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 So, A tu, dia akan upload kepada semua drone tu masing-masing oh, tu. Oh, menarik. Okay. Ah, uh, Itu so yang dia, saya tertanya tu. Ah, uh, daripada A tu, dia akan convert jadi dot, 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 dot. Okay. So, dot, dot, dot tu akan menggambarkan setiap drone tu lah. Ah, so, dot, bila nak buat huruf macam ni kan. Uh -huh. So dia mesti ada dot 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 bergerak. Okay, okay. So drone tu hanya ingat dot dia je. Oh, dia tak tahu dot ini. sebelah macam mana tau. Dia uh -huh. tahu dia nak gerak atas bawah. Nanti bila dia ramai-ramai jadilah huruf A. Okay. ataupun naga bergerak ke apa. Dia tahu gerakan dia je. So nanti daripada software tu kita akan upload dia punya apa panggil coordination uh -huh, tu coordination. dalam drone. So, drone tu akan bergerak ikut koordinasi yang kita dah arrange tau. Okay. Uh, so, Saya nampak drone tu berlampu-lampu, yang uh, itu macam mana? Itu pun kita boleh contoh. Okay, nak tukar, uh, dia ada setiap drone tu dia akan attach dengan uh, dia panggil RGB LED. Uh -huh. dia uh, boleh so, tukar nanti lagi. dia seolah-olah dia ada TV TV besar tau. Uh -huh. uh, kan sekarang kita pakai TV LED kan, Betul. yang dekat iklan tepi jalan semua uh -huh. tu. Sebenarnya dia tu dot-dot of LED kan okay. yang ada tiga color. Betul. So, bila koordinasi tu banyak tu uh -huh. dia jadi macam smooth tu okay. ha, sebenarnya yeah. kalau macam itu uh, anggap macam pixel lah uh -huh. uh, okay. kalau low pixel dia akan petak-petak uh -huh. kalau ni makin halus makin halus kan makin uh -huh. besar pixel so macam tu juga orang yeah. yeah. buat kat drone oh. ha. menarik, menarik. so drone tu dah macam TV sebenarnya kat, kat udara tu uh, so koordinasi colour tu yang buat dia jadi macam-macam colour tu baru-baru ni tak siap saya masa tahun uh -huh. baru dekat hmm. Dubai kemarin. mana hmm. ha, saya pun hmm tak fikir uh, macam mana uh, dia uh, boleh uh, susul ikut coordinate uh, koordinat dia uh, macam mana uh, nak okay, uh, uh, ni, uh. dia pakai GPS lah GPS. Uh, tapi dia orang ni uh, untuk buat drone show ni dia tak boleh pakai GPS biasa hmm. sebab GPS biasa dia punya accuracy 2 meter tu oh, Okay. jadi bila okay. 2 meter ni dia ada error rate dia tu besar okay. Okay. dia mungkin terlanggar kawan-kawan dia mm -hmm. jadi uh, mm -hmm. dalam drone show dia orang kena pakai RTK Okay. real time kinematik ke apa macam tu kan. Ha. Jadi accuracy dia sentimeter okay. error rate dia Rendahlah. rendah lah. Okay. Rendah. So kalau dia dengan kawan sebelah tu tak adalah dia terlari banyak sangat. Okay. Okay. Kalau 2 meter tu gedegang gedegang. Ha. Kan? Betul ha. betul. Jadi RTK ni dia boleh menghaluskan accuracy GPS ha. tu sampai sentimeter level. Hmm. So drone tu lebih accurate lah dia punya koordinasi. Okay. tu ha. tu pasal drone show lah. Ha. Menarik menarik. Uh, itulah yeah. saya nampak dekat sini berapa betapa pun pentingnya ilmu, sains dan teknologi itu sebagai saya kata sebagai elemen lah kan, mm -hmm. uh, contoh saya sendiri yang tak ada knowledge, apa-apa knowledge berkaitan drone mm -hmm. uh, saya tahu dia ambil gambar aja boleh Betul. Uh, tapi mm -hmm. sistem di sebalik drone itu mm -hmm. bagaimana dimusnahkan, bagaimana dia boleh susun ikut koordinasi kan mm -hmm. uh, saya itu sangat menarik mm -hmm. okay. uh, dan saya terdengar juga uh, drone ni dia boleh digunakan sewaktu peperangan. Okey dalam waktu peperangan juga Betul. kita boleh katakan drone ni sama ada hmm. uh, melindungi manusia hmm. ataupun membunuh manusia. Hmm. Okay, isu yang sangat menarik saya rasa. Hmm. Boleh bayangkan drone yang kita guna tu eh dia boleh lindungi kita ke ataupun dia boleh bunuh kita. Okey untuk mengulas isu itu lebih lanjut kita akan ke episod seterusnya hmm. uh, bagaimana adakah drone melindungi atau membunuh manusia.